support. Nampak tak? Pegang eh. Saya ada pegang eh. Kita pegang dia macam ni. Okey. Ha, pegang dia macam ni. Support dia. So maksudnya dia akan support kaki dia macam ni lah. So baby mungkin akan macam ni kan. Dia pegang ni. Ha, pegang dia kuat-kuat eh. And then next, apa you perlu buat? Satu tangan lagi. Ni. Dia kena support dia punya jaw. Rahang dia. Pegang. Pegang rahang dia. Dia pegang kuat-kuat. Okey, pegang rahang dia. And then you akan pusing. Sudah akan jadi macam ni. Dia akan pusing. Yang paling penting sekali, mesti lawan graviti kepala dekat bawah. Okay? Kepala dekat bawah. And then next, apa you perlu buat? Kepala dekat bawah, you akan bagi 5 back slap lah. 5 tepukan. Okay, macam ni kan? Contohlah saya tahan lah. Kalau macam you berdiri, you boleh duduk macam ni. Okay? You akan bagi 5 daripada alur punggung ni. Bawah sikit. 5 kali back slap lah. 1. Maksudnya, you akan tekan slide. You akan pressure, you akan slide. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Contoh dia eh. 1, 2, 3, 4, 5. Support balik, you akan turn. Okay, you akan turn 5 kali ya. Turn. Lepas you turn, you kena tekan dekat center of the chest. Tempat buat CPR tu, between the nipple. Tekan dekat tengah-tengah 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Dengar tak ada bunyi kan? Okay, baby ni dengan baby yang betul sama. Beza dia cuma dia tak bernyawa sahajalah. Okay, bermaksud dia bila kita tekan nampak tak paru-paru dia buat kerja untuk hantar, untuk keluarkan segala benda lah yang ada tu kan. Okay, so dia akan tekan 5 kali ya. 1, pakai 2 jari. 1, 2, 3, 4, 5. Tekan 5 kali. Sambung lagi, pusing 5 kali back step. 1, 2, 3, 4, 5. Pegang balik, support. Ha, kalau nak check mulut dia boleh check lah. Kalau ada foreign body ke, tercekik gula-gula ke apa, you boleh check. Tak ada, jangan korek, nanti luka. Teruskan lagi. 1, 2, 3, 4, 5. Sehingga baby menangis. Baby menangis, so maksudnya dah okey lah. Baby dah menangis ataupun benda tu keluar. Simple saja. Benda ni dah banyak feedback kita dapat.